Malaysia Madani dan salam Sarawak Maju Makmur. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat berhormat, Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Anwar Ibrahim telah membentangkan Belanjawan 2024 bertemakan reformasi ekonomi memperkasakan rakyat. Melalui Belanjawan yang telah diumumkan, Belanjawan 2024 ini mengandungi 12 ikhtiar dengan 3 tumpuan utama. Belanjawan terbaik ini memperuntukkan RM393.8 bilion untuk memperkasakan rakyat dan negara. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web Kementerian Keuangan Malaysia di www.mof.gov.my dan belanjawan.mof.gov.my. Salam Malaysia Madani. Menteri Besar Malaysia yang amat berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim sudah mantai ke bajet 2024 tip berpelaras ke ramai jakut reformasi ekonomi memperkasa rakyat. Bajet 2024 itu membuang 12 itik pelin serta 3 itik tumpuan utama. This exemplary budget allocates RM393.8 billion to empower the people and the country. For more information, please visit the Ministry of Finance Malaysia's website at www.mof.gov.my and belanjawan.mof.gov.my. Thank you.